Tapi tawakal, tinggi takwanya kepada Allah, Allah datangkan rezeki dari sumber yang tidak disangka-sangka. Kita terasa bos kita tu dah macam Tuhan sangat dah. Pekerjaan kita selama ini dah macam Tuhan sangat dah. Maka bila kita diuji dengan begini, kita nampak habis putus rezeki lah. Kesiannya muslimin muslimat. Ayuh kita fahami agama sungguh-sungguh. Nikmat kita dapat hidup atas dunia ini adalah rezeki yang sangat besar dari Allah. Kita masih boleh bernafas, ini rezeki yang sangat besar dari Allah. Ustazah mendoakan yang diberhentikan kerja, yang terpaksa muslimin muslimat dah berpisah dengan pekerjaan yang selama 20 tahun, 30 tahun. Pandemik COVID-19 ini ujian yang sangat besar. Ustazah doakan, Masya Allah, gunakan peluang ini untuk makin dekat dengan Allah. Akan didatangkan rezeki luar biasa. Isteri, suami yang menenangkan hati. Tak jadi macam sebahagian orang, kenapa lagi COVID-19, lagi sepatutnya kita berpimpin tangan. Just stay at home, duduk di rumah beribadah kepada Allah. Lagi berantakan. Ya, rupa-rupanya Masya Allah. Daripada muslimin muslimat, sahabat-sahabat Ustazah, dalam pelbagai bidang, lagi ramai yang stres. Macam orang sakit jiwa ni. Lagi ramai perpecahan keluarga. Berpisah, bercerai-berai dalam keadaan ini. Kita sedih. Seharusnya orang beriman itu dicubit peha kiri, terasa di peha kanan. Begitulah sebaliknya. Jadi muslimin muslimat, ayuh saling mendoakan. Mungkin kita tak kenal, kita tak tanya pun orang sebelah okey ke tak okey. Tapi apa yang kita boleh sembangkan dalam musim ini? Jangan isu-isu yang sensitif sangat. Paling kurang macam mana cara untuk kita korek, untuk kita tanya. Dalam keadaan dia status ibu tunggal, anak-anaknya masih ada makanan tak di rumah, masih okey ke tidak, muslimin muslimat dirahmati Allah. Apa sumbangan kita ke dalam masyarakat? So, persiapkan diri kita. Jangan terlibat dengan golongan yang membazir kerana harta Allah Subhanahu Wa Taala. Yakni nikmat yang Allah berikan kepada kita ini terlalu luas. Jom usaha sungguh-sungguh untuk mencari. Si pencari rezeki jangan pernah meninggalkan si pemberi rezeki. Kalaupun muslimin muslimat kita rasa syarikat kita selama ni lubuk rezeki, tiba-tiba terpaksa ditutup. Bukan itu Tuhan. Tuhannya tetap Allah. Jadi minta kepada Allah, Ya Razzaq. Bukan dapat duit setiap bulan masuk dalam akaun berapa ribu macam biasanya. Tetapi Allah beri rezeki sihat, ini manfaatkan. Allah beri rezeki masa lapang, ini manfaatkan. Jangan gunakan untuk membazir-bazir. Okey? Seterusnya, muslimin muslimat. Orang-orang yang boros dalam membelanjakan harta dengan sia-sia adalah tergolong orang-orang munafik dan golongan syaitan. Kata Allah lagi dalam surah Al-Isra ayat 27. Sungguhnya orang-orang yang suka membazir itu adalah saudara-saudara syaitan. Allah muslimin muslimat. Seluruh umat Islam yang bersyahadah asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, kita ni bersaudara. Tak lahir dari rahim yang sama, tidak berjiran, bukan adik-beradik, kan? Bukan sepupu sepapat, mak penakan, anak-anak buah, bukan. Tapi kita ni bersaudara. Disuruh oleh Rasulullah, cantumkan silaturahim, berhati-hati wahai kalian yang ada. Putuskan silaturahim di kalangan sesiapa sahaja. La yadkhulul jannah. Tak akan masuk syurga orang yang putuskan silaturahim. Kitab ni dulu pernah kita tekuni dalam bab itu sahaja. Sekarang, muslimin muslimat dirahmati Allah, kita nak disuruh oleh Islam bersaudara dengan siapa sahaja yang bernama sesama kita ni manusia. Saya dah malas dah nak kawan dengan manusia, Ustazah. Baik saya kawan dengan jin dan syaitan saja, tiba-tiba pula. Muslimin muslimat dirahmati Allah. Kita mendakwa kadang-kadang sebahagian kita, oh saya tak pernah berkawan dengan jin iblis ni Ustazah, tak pernah. Tapi sikapnya suka membazir-bazir. Orang yang membazir-bazir itu automatically ada cop mohor di dahinya. Apakah itu? Masya Allah, mubazirin. Golongan orang-orang yang suka membazir. Dia itulah nanti yang dicari mudah oleh syaitan. Kerana apa? Muslimin muslimat, sebab Allah yang kata orang membazir ini adalah saudara syaitan. Dan syaitan adalah sangat ingkar kepada Tuhannya.
Kita bila dalam bersahabat, berkawan, berapa ramai orang datang kepada ustazah. Alhamdulillah ustazah, sejak saya kawan dengan orang yang rajin dengan majlis ilmu, saya pun suka dengar majlis ilmu. Alhamdulillah ustazah, sejak saya berkawan dengan orang yang melabuhkan tudungnya, menutupi dadanya, saya pun rasa malu nak berjalan dengan tudung yang pendek. Saya pun belajar labuhkan tudung saya. Macam tu kan muslimin muslimat. Kita ni dipandang dengan siapa kita berkawan. Jadi kalau Allah kata muslimin muslimat wa kana syaitanu li rabbih kafura, dan syaitan itu adalah sangat ingkar kepada Tuhannya. Dengan sikap kita yang suka membazir nikmat-nikmat yang Allah anugerahkan kepada kita, lalu Allah sendiri yang mempersaudarakan orang-orang mubazirin ini dengan syaitan. Jadi perangai syaitan tadi engkar kepada Tuhan. So tak heranlah muslimin muslimat kenapa ya kita berdoa macam terhijab. Kenapa ya kita tak rasa tenang walaupun kita dah solat. Cek ada tak sikap suka membazir. Kerana muslimin muslimat membazir ni kita dah bersedara dengan syaitan. Syaitan ni dia berkawan ke dengan Allah setelah dikeluarkan daripada syurga. Allah Subhanahu Wa Taala sangat murka, sangat marah kepada golongan iblis ni. Jadi kalau kita buat satu saja daripada sikap sang iblis, kamu sebenarnya telah menempatkan dirimu bersama-sama iblis yang dilaknat oleh Allah.